Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Rabbi syurahli sadri wa yasirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Amma ba'du. Alhamdulillah syukur kepada Allah Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat yang Sudi menonton saya di channel youtube saya ni Ustaz Ilyas Ismail Official Dan semoga Allah Ta'ala berikan rezeki Yang berpanjangan buat semua Dan uh, terima kasih atas kesudian uh, Subscribe uh, dan Moga-moga uh, banyaklah manfaat Yang kalian sahabat-sahabat semua akan Peroleh dan sudi-sudilah untuk komen di ruang komen di bawah Apa sahaja sumbang saran idea Cadangan apa jualah yang boleh anda Kongsikan dengan saya mudah-mudahan ada penambahbaikan mudah-mudahan ya, Amin Ya Rabbal Alamin Saya agak terkejut jugalah Apabila mula saya dengar-dengar orang duk cerita-cerita Saja lepas tu bila saya tengok Sendiri akan ada satu Hantaran yang telah uh, Dimuat naik oleh seseorang Yang mana dia uh, Mengatakan bahawa Sebagai ketua negara Islam Madinah Nabi amalkan Nepotisme dan Kronisme uh, contoh Abu Bakar Al-Siddiq adalah Mertua, Omar adalah Mertua Osman adalah Menantu Ali adalah Menantu dan juga uh, Sepupu Jadi dia kata dalam demokrasi barat Mereka tidak amalkan nepotisme dan nekronisme Saya Yalah, uh, dalam hal ni Sebagai satu pencerahan uh, Kepada kita semua Bimbang kalau ada dalam masyarakat kita kur ada tersalah faham kur ada yang Selama ni, ini fahaman dia. Tiba-tiba, dia dengar macam ni pula, eh, oh rupanya Nabi pun. Aha, jadi, bahaya juga tu. Jadi, saya rasa biarlah uh, pandangan kerdil saya ini uh, sedikit sebanyak membantu kefahaman dan juga tidak uh, membuatkan rakan-rakan um, kita, sahabat-sahabat masyarakat kita tersalah faham dan tersalah anggap terhadap baginda Nabi Muhammad SAW sebagaimana yang Allah Ta'ala firmankan di dalam Al-Quran Kata Allah Ta'ala A'uzubillahi minasyaitan rajim Wa ma kana linabiyyin an yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wahum la yuzlamun Sadaqallahul Azim Allah Taala berfirman dan tidaklah patut bagi seorang nabi itu disangkakan berkhianat menggelapkan harta rampasan perang dan sesiapa yang berkhianat menggelapkan sesuatu ia akan bawa bersama pada hari kiamat kelak apa yang dikhianatinya kemudian tiap-tiap seseorang itu akan disempurnakan balasan bagi apa yang diusahakannya sedang mereka tidak akan dikurangkan sedikit pun balasannya surah ali imran ayat 161 Uh, Dr. Syekh Wabah Zuhaili menerangkan bahawa para Nabi uh, alaihimussalatu wassalam mempunyai kedudukan yang tinggi pada keluhuran akhlak oleh itu sikap khianat sikap uh, maknanya perkara-perkara yang ya lah mungkin ada orang biasa yang uh, lemah imannya melakukan perkara-perkara yang tak sepatutnya termasuklah kronisme ke melebihkan keluarga dalam hal-hal jawatan kedudukan pangkat semua ni tidak dilakukan oleh para nabi-nabi Allah alaihi musallatu wasallam termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuklah juga bersikap tidak adil dalam membahagikan harta rampasan perang sebab ada tuduhan pada zaman tu ada di kalangan yang tak puas hati semua dia tuduh dengan pelbagai bentuk tuduhanlah dalam dewan bahasa dan pustaka nepotisme ni bermaksud perbuatan ataupun amalan yang mementingkan atau melebihkan sanak saudara dan kawan-kawan sendiri sahaja dan istilah nepotisme ni berasal daripada perkataan Greek iaitu nepos dan otis yang bermaksud cucu lelaki keturunan atau saudara sepupu ha, memberikan jawatan, kedudukan, a, pangkat kepada sanak saudara lah pada hak terdekat-terdekat dengan dia Hatta, sepupu sepapat pun termasuk juga semuanya. Jadi mana mungkin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perkara sedemikian rupa? Sebab apa? Sebab baginda sangat mementingkan kualiti kerja. Mana-mana di kalangan sahabat Nabi sekalipun, contohnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, uh, Osman maupun Ali dan juga sahabat-sahabat yang lain dipilih disebabkan kualiti kemampuan kerja mereka. Sebab nabi ni kalau ada dalam kalangan sahabat ataupun ada dalam kalangan uh, yang berada di sekeliling nabi kalau mereka tak mampu untuk menggalas tanggungjawab tak mampu untuk melakukan kerja nabi terus terang bagi tahu bahawa bahawa uh, fulan bin fulan memang tak mampu buat kerja tak mampu untuk menggalas tugas tersebut Sebagai contoh nabi sallallahu alaihi wasallam nabi pernah berpesan kepada Abu Zar radhiyallahu an ini sahabat Nabi, tinggi keimanan, kesolehan tak dipetikai lagi. Nabi ketika itu uh, beliau Abu Zar ini dia minta jawatan, minta kerja pada Nabi. Dia kata ya Rasulullah, lantiklah aku satu jawatan. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tepuk bahunya dan bersabda, "Ya Abu Zar, innaka dha'ifun wa innaha amanatun wa innaha yaumal qiyamati" khizyun wanada matun. Nabi SAW berpesan Wahai Abu Zar Sesungguhnya engkau ini lemah Dan ini perkara amanah Dan di akhirat nanti Ianya perkara amanah ini Akan menghina dan mendukacitakan Kecuali orang yang dapat menjalankan Dengan penuh kebenaran Serta melaksanakan tugas yang dipikul ke atas tengkuknya Riwayat Imam Muslim jadi maknanya sahabat-sahabat yang dipilih ini bukan disebabkan faktor apa ni pertalian darah, daging, keturunan ataupun anak ke apa kan. Hatta Nabi sendiri dengan tegas Nabi sebut kalau anak andanya apa ni Fatimah sendiri Lau Fatimah sadaqat la yadaha. Kalau Fatimah sendiri didapati mencuri, aku sendiri yang akan potong tangannya tak ada memilih-milih tak ada kalau anak sendiri dah daging sendiri ada buat silap aku sendiri yang akan ambil tindakan menunjukkan ketegasan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh sekali mengamalkan nepotisme kronisme ni semua dan ada satu lah saya ingat uh, untuk uh, kita semua tahu mungkin ada yang pernah dengar mungkin ada yang tak pernah dengar ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan mani sta'mala rajulan min isabatin wa fi tilkal isabati wa fi tilkal isabati man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa khana rasulahu wa khana almu'minin Kata Nabi SAW, sesiapa yang melantik lelaki dari kaumnya, sedangkan ada yang lebih diredai Allah, maknanya yang lebih layak daripada lelaki tadi, maka sungguhnya dia telah mengkhianati Allah dan Rasulnya, serta orang-orang mukmin orang beriman. Riwayat Al-Hakim. Jadi, terang-terang menunjukkan Nabi sendiri pun berpesan dah. Eh? Maknanya pilih orang bukan disebabkan dia menantu ke mak mentua ke pak mentua ke apa. Tak kelayakan dia dia memang orang yang betul orang panggil apa dia uh, apa ni dia ada itqanya ada ke, ke, kesungguhan buat kerja dia memang ada kelayakan kebijaksanaan semua untuk menjalankan tanggungjawab senoma dia kata apa barang siapa yang melantik seorang lelaki menjadi pemimpin disebabkan kerana dia suka kepada lelaki tersebut atau kerana lelaki tersebut adalah kaum kerabatnya maka sesungguhnya dia telah mengkhianati Allah rasulnya dan orang-orang mukmin mana mungkin nabi sendiri nak buat perkara ini Sayyidina Umar pun dah pesan dan begitulah juga apa ni ketika Sayyidina Muawiyah pada ketika itu dia ada hasrat nak melantik anak dia sebagai pemimpin. Ramai sahabat yang membantah lantikan yang bersifat uh, macam tulah eh melantik anak sendiri macam tu tanpa diketahui kemampuan dia, keupayaan dia apa ni uh, nak menggalas tanggungjawab sebagai pemimpin, pemimpin itu jadi uh, Abdul Rahman bin Abu Bakar dikatakan antara yang paling tegas sekali mengecam lantikan ini dan beliau pun dia menyelar tindakan Muawiyah dengan dia berkata wallahi demi Allah aku lebih suka jika kami membiarkanmu sendirian dalam isu pelantikan anakmu ini di hadapan Allah dan demi Allah kami tidak akan masuk campur demi Allah engkau mesti kembalikan isu ini kepada syura kalangan di kalangan muslimin Baik, jadi saya ingat kawan-kawan pun jelas, kawan-kawan pun dah dapat pemahaman bahawa Nabi SAW juga para sahabat langsung sama sekali tidak mengamalkan konsep ataupun uh, apa ni cara nepotisme maupun kronisme dalam pentadbiran Nabi Muhammad SAW dan di kalangan para sahabat sekalipun mereka dipilih secara syura, secara bincang dan masing-masing kalau dah nama tu naik, nama tu dah terpilih sekalipun masing-masing meng, ni menggeletar tubuh mereka kerana mengenangkan akan tanggungjawab amanah besar di sisi Allah Ta'ala dan tidak menganggap itu sebagai satu keuntungan sekalipun.